Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tazkirah mingguan pada hari ini dari Mu'anima Asyafika dengan tajuknya Untungnya Menjadi Umat Nabi Muhammad. Ketaatan dan kecintaan kepada Allah serta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah kunci syurga kepada setiap Muslim, tetapi kita tetap lalai untuk mengerjakannya. Hakikatnya, terlalu banyak kelebihan sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbanding pengikut Rasul lain. Sekaligus, peluang itu perlu disyukuri. Firman Allah Subhanahu wa Taala, "Kamu, wahai umat Muhammad, ialah sebaik-baik umat dilahirkan bagi faedah umat manusia. Kerana kamu menyuruh berbuat segala perkara baik dan melarang segala perkara salah, buruk dan keji, serta kamu pula beriman kepada Allah. Dan kalaulah ahli kitab Yahudi dan Nasrani beriman, tentulah iman itu menjadi baik bagi mereka. Namun, antara mereka ada yang beriman dan kebanyakan orang yang fasik." Surah Ali Imran ayat 110. Kita beruntung menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana baginda penghulu dan penutup sekalian Nabi dan Rasul. Walaupun menjadi umat terakhir, ganjarannya cukup besar kerana kita akan masuk ke dalam syurga berbanding umat sebelumnya. Bagaimana kita nak mengenali dan menghayati Nabi kita ya? Yang pertama, kita perlu memperbanyakkan selawat dan membaca kisah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta sahabat bermula kelahiran hingga kewafatan baginda. Yang kedua, kita juga harus meneruskan kerja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu mengajak umat kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, menjauhkan mereka daripada melakukan kemaksiatan sekaligus menyeru supaya mengamalkan sunnah baginda. Kisah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang teguh berdiri bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu diteladani, seperti Bilal ibnu Rabah radhiyallahu anhu, antara umat Nabi yang mana baginda terdengar bunyi tapak kakinya di syurga ketika Isra Mikraj. Ini adalah kerana berkat amalannya yang dibuat secara istiqomah. Seterusnya, bapa saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Hamzah Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, pula sanggup mempertahankan baginda dan Islam hingga gugur syahid, menjadikan jasadnya Allah pelihara dan kuburnya bau wangi hingga hari ini. Oleh itu, marilah tanam rasa cinta kepada Nabi kita sendiri, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berselawat antara bukti kecintaan terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ia bukan hanya mendoakan baginda, malah mendoakan diri kita sendiri juga. Selain itu, perbanyakkanlah mengamalkan sunnah baginda seperti bersiwak, bersukan dengan sukan kesukaan Nabi, memanah, berkuda, memulakan anggota kanan, berwuduk sebelum tidur dan lain-lain.
Sekian saja penyampaian tazkirah Mu'animah kali ini dengan tajuk beruntungnya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas ini tanamkan rasa saya sayang Nabi kita ya. Mu'animah akhiri dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.